Salam sejahtera. Nama saya Mariam Mokhtar. Tindakan dan perkataan mempunyai akibat dan ahli Parlimen PAS untuk Kepala Batas iaitu Siti Mastura Mohamad mungkin ingin merenungkan ceramah yang disampaikannya lebih 2 minggu yang lepas yang telah membuat ramai orang marah. Ceramahnya boleh juga dikatakan sebagai satu kajian ke dalam bagaimana seseorang itu tidak patut sampaikan ceramah. Ucapannya penuh dengan fitnah yang mungkin bawa risiko menjadi insiden diplomatik dengan negara jiran kita iaitu Singapura. Siti Mastura adalah ahli Parlimen Penggal pertama yang muda dan tiada berpengalaman. Namun peranannya membawa banyak tanggungjawab. Sebagai wakil kawasannya, dia harus mengambil kira tindakannya dan kata-katanya. Tetapi kelakuannya di perhimpunan politik di Kemaman menunjukkan bahawa dia sepatutnya disiasat dan dihukum kerana fitnah. Dia juga harus diusir keluar dari Parlimen. Dia telah memalukan partinya dan rakan-rakannya dan juga ahli Parlimen wanita dan juga Parlimen dan negara. Chin Peng, dia lahir di Setiawan, keturunan Hakcha. Lee Kuan Yew, beliau lahir di Singapura, keturunan dia Hakka. Manakala untuk Tan Sri Linggit Siang, beliau lahir di Batu Pahat, berketurunan Hokkien. Bahkan mana 3 orang ni boleh menjadi sepupu. Lee Kuan Yew, Ketua Menteri Singapura, apa hubungan dengan Lim Kit Siang dan juga Chin Peng? Sepupu. Sedar tak YB Mastura, ahli Parlimen Kepala Batas bahawa pada tahun 2017, Tan Sri Linggit Siang pada masa tu telahlah mengadakan satu sidang media dan menafikan bahawa beliau mempunyai apa-apa hubungan persaudaraan sama ada denganlah Lee Kuan Yew ataupun Chin Peng. Dan pada zaman digital ini, semua maklumat ini boleh dicari sama ada di laman web DAP Malaysia ataupun Malaysia Kini. Kenapa YB Mastura tak buat homework beliau sebelum beliau keluarkan kenyataan yang berbau perkauman ini? Dalam imajinasi YB Mastura, Lim Kit Siang, Lim Guan Eng, Anthony Loke, Teresa Kok, Ngah Komeng, Ngeh Kuham, semua saudara marah. Masuk akal ke? Cukuplah mengguna pakai retorik sebegini untuklah mencela imej DAP Malaysia. Pada zaman Pakatan Rakyat, apabila DAP bekerjasama dengan PAS, isu seperti ini tidak pernah timbul. Jadilah seorang ahli Parlimen yang bertanggungjawab. Tidak pasti, jangan kongsi. Mengapa pemimpin PAS termasuk Hadi Awang, presidennya, tidak mengkritiknya untuk komen perkauman, komen menghasut dan membuat fitnah terhadap keluarga ahli Parlimen DAP iaitu Lim Guan Eng dan keluarga bekas Perdana Menteri Singapura iaitu Lee Kuan Yew. Ucapan serangannya penuh dengan kebohongan, komen rasis dan kebencian. Kenapa dia cuba mencadangkan bahawa sekumpulan ahli Parlimen DAP berkaitan dan juga Tan Sri Lim Kit Siang adalah sepupu pada pemimpin Komunis Parti Komunis Malaya Chin Peng yang nama betulnya ialah Ong Boon Hua. Ia membuat situasi lebih teruk bila dia menyatakan bahawa bekas Perdana Menteri Singapura Lee Kuan Yew adalah sepupu Chin Peng. Bukan saja itu, ia salah namakan Lee Kuan Yew. Ia beri nama baru Lim Kuan Yew. Dia juga salah bila ia kata Lee Kuan Yew masih hidup. Untuk informasinya, Lee Kuan Yew telah meninggal dunia pada tahun 2015. Siti Mastura tak baca surat khabar ke? Dan tidak dengar radio ke ataupun tengok televisyen? Sebab-sebab ia buat fitnah ni mudah saja. Selama beberapa dekad, beberapa orang ahli politik telah menggunakan Lee Kuan Yew dan Chin Peng sebagai lelaki bogeyman untuk mencemar parti, pemimpin
dan ahli parlimen DAP dalam cahaya negatif. Untuk menakutkan orang ramai, ahli politik yang tidak bertanggungjawab seperti ahli parlimen PAS serta Siti Mastura dan juga ahli parlimen UMNO baru ini sering menghubungkan ahli parlimen DAP Malaysia dengan kedua-dua lelaki ini, Chin Peng dan juga Lee Kuan Yew. Ahli parlimen PAS dan UMNO baru ni memang niat jahat. Siti Mastura gunakan Chin Peng untuk mencadangkan bahawa ahli parlimen Malaysia DAP berkaitan dengan pihak komunis. Sedangkan hubungan dengan Lee Kuan Yew adalah untuk mencadangkan bahawa ahli parlimen DAP berada di bawah pengaruh parti PAP Singapura yang PAS bohong dan tuntut satu hari berharap untuk mengambil alih Malaysia dan menjadikan negara Kristian. Pihak berkuasa Singapura mungkin marah Siti Mastura telah kaitkan pemimpin komunis Chin Peng dengan bekas Perdana Menteri mereka, Lee Kuan Yew. Siti mungkin berfikir bahawa dia tidak melakukan apa-apa kesalahan, tetapi kebodohannya membawa risiko akan memulakan diplomatik insiden dengan Singapura. Negara-negara sentiasa terlibat dalam rundingan halus, sama ada dalam perjanjian perdagangan, konsesi, pertikaian wilayah ataupun perkara diplomatik yang lain. Ketidakupayaan Siti Mastura untuk memahami nuansa nama keluarga Cina menunjukkan banyak kekurangannya dalam tindak lakunya. Mungkin ini adalah petunjuk bahawa orang bukan Melayu dan orang Melayu di Malaysia pada masa ini jarang berintegrasi dalam masyarakat. Nama keluarga orang Cina penuh dengan maklumat dan nama keluarga menunjukkan asal-usul keluarga mereka yang berbeza dari segi corak migrasi dan perkembangan sejarah keluarga ataupun klan di negara Cina. Satu lagi ahli parlimen DAP iaitu Teo Ni Ching meringkaskan penerangan nama keluarga orang Cina. Lee adalah nama keluarga Lee Kuan Yew dan dia adalah keturunan klan Hakka. Nama keluarga Lim Kit Siang adalah Lim dan dia adalah Hokkien. Sedangkan Chin Peng ataupun Ong Bun Hua adalah keturunan Hock Chia. Semua mereka ni datang dari keluarga yang berbeza dan mereka bukan sepupu. Itu kesilapan Siti Mastura. Satu lagi faktor yang mencerminkan Siti Mastura secara negatif adalah sebagai pemegang PhD, kesedarannya terlebih teruk dari pelajar tingkatan 3. Jadi, bagaimana pendidikannya telah gagal? Semasa kajian PhD, ketika dia diminta untuk mengemukakan kertas kerjanya, dia harus tidak meniru kajian orang lain dan patut mengesahkan sumber maklumatnya. She has to quote the original source. Kenapa dia begitu cuai? PhD apa ni? Dari mana ia dapat PhD-nya? Dia mungkin seorang wanita yang sibuk, seorang ahli parlimen yang sibuk, tetapi sebagai ahli parlimen mereka dapat pembantu politik dan pembantu politik inilah yang sepatutnya diarahkan untuk mengesahkan sumbernya. Adakah pembantunya yang tidak cekap? Adakah Siti yang cuai ataupun adakah dia tidak peduli dengan maklumat yang dibebaskannya dalam ceramah pada hari itu? Semua ini menunjukkan kekurangan perhatiannya terhadap perincian. She lacks attention to detail. Jadi, Siti Mastura harus berfikir terlebih dahulu sebelum dia membuka mulutnya. Selepas skandal ini, dia harus meletakkan jawatan atau dipecat oleh partinya dan dituduh di mahkamah kerana memfitnah dan kerana menghasut kebencian antara orang Melayu dan kecuaiannya untuk membuat orang Singapura marah. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.